English 8. Unit 4. Our customs and traditions. 1. Prong. 2. Sponge cake. 3. According to. 4. Plate. 5. Serving dish. 6. Ancestor. 7. Totally. 8. Grill. 9. Like. 10. In white. 11. Butter. 12. Occasion. 13. Exactly. 14. Gather. 15. Host. 16. Sweep. 17. Astronaut. 18. Point. 19. Serve. 20. Fireworks. 21. Based on. 22. Date. 23. Take off. 24. Amazing. 25. Dinner table. 26. Follow. 27. Heavily. 28. Allow. 29. Mention. 30. Step. 31. Have. 32. Unity. 33. On the top of. 34. Take part in. 35. Wealthy. 36. Place. 37. Adult. 38. Circle. 39. Chopstick. 40. Human. 41. At the same time. 42. Strap. 43. Tray. 44. Express. 45. Meal. 46. Conical hat. 47. Table manners. 48. Extra. 49. Relate to. 50. New Year's Eve. 51. Get married. 52. Custom. 53. In a row. 54. Information. 55. Invite. 56. Perform. 57. In my opinion. 58. Palm. 59. Pagoda. 60. Tradition. 61. Take. 62. Espresso. 63. Province. 64. Rap. 65. Worship. 66. Straw. 67. Colorful. 68. Break off. 69. Finish. 70. Exist. 71. Newsprint. 72. Close. 73. Smile. 74. Arrive. 75. You're kidding. 76. Explain. 77. Such as. 78. Row. 79. Shorts. 80. Present. 81. Celebration. 82. Wish. 83. Way. 84. Lifestyle. 85. Shop. 86. Greet. 87. Downwards. 88. Noisy. 89. Social. 90.
Main course. 91. Ancient. 92. Prepare. 93. Public. 94. During. 95. Chew. 96. Reflect. 97. Gathering. 98. Worship. 99. Polite. 100. Anniversary. 101. On time. 102. Permission. 103. Luna. 104. Christian. 105. Agree. 106. Correct. 107. Go. 108. Culture. 109. Pass down. 110. Society. 111. Same. 112. Dish. 113. British. 114. Matt. 115. Oblige. 116. Sense. 117. Knife. 118. Cutlery. 119. Paper. 120. Tip. 121. Bring. 122. Remember. 123. Frustrated. 124. Accepted. 125. In detail. 126. Ask for. 127. Dessert. 128. Behave. 129. Left hand. 130. Peace. 131. Foreign. 132. Serving spoon. 133. Sense of belonging. 134. Presentation. 135. Both. 136. Hostess. 137. Dining table. 138. Celebrate. 139. Form. 140. Guest. 141. Bowl. 142. Respect. 143. Grilled. 144. Break with. 145. Entrance. 146. Hard. 147. Lasagna. 148. Lucky money. 149. Upwards. 150. Paper fan. 151. Dance. 152. Exact. 153. Tank top. 154. Spray. 155. Interviewee. 156. Sandals. 157. Firecracker. 158. Join hands. 159. Generation. 160. Lower. 161. Special. 162. Spiritual. 163. Touch. 164. Explanation.
165. Example. 166. Comfortable. 167. Right hand. 168. Handle. 169. For example. 170. Area. 171. Hold. Held. 172. Italian. 173. Private. 174. Reunion. 175. Compliment. 176. Leave. 177. Although. 178. Mid-autumn festival. 179. Get used to. 180. Accept. 181. Mini. 182. The UK. 183. Spot on. 184. Course. 185. Pass. 186. Through. 187. Quiet. 188. Monk. 189. Mooncake. 190. Fork. 191. Lovely. 192. Disrespectful. 193. Gift. 194. Temple. 195. Necessary. 196. Bear. 197. Confusing. 198. Voice. 199. Slippers. 200. Spoon. 201. Continue. 202. Instead of.